Nah, tes job. Tes job, bro. Jabra ini Kairul, hai kak. Hai Kairul. Kalau apa ni earphone ni senang nak pakai, kita guna earphone ni je lah. Kalau dengar dia, dengar. La esperanza encontrará un camino. Tu equipo está bloqueando un héroe. Malam ni kita main Pokemon pula. Mobile Legend. El enemigo está bloqueando un héroe. Saya nak ambil mesh. Dah lama tak ambil mesh. Masih demo je ambil mesh. Expert 2002. Senior-senior ni. Tu equipo está bloqueando un héroe. Ini Atlas band ni. Akai, Akai. Mana Akai? Memang. Bang ni je lah. Ni ni. Bang ni. Bang. Bang. Macam mana lah bahasa bang. Aduh. Aduh. Game ni. Terima kasih lah. Bahasa gitu je lah. Apa lah. Kita guna Sicilian. Kita guna Sicilian juga. Tak kira. El enemigo está seleccionando. Oh, canggih, canggih. Dek puin. Canggih, dek puin. Padang. Charge and push. Crowd control. Tu equipo está seleccionando. Ni boleh kot dia ni. Ha ni, ni boleh fighter ni. Ni pun boleh fighter. Mana B? Una lanza es una fortaleza. El enemigo está seleccionando. Zilong. Dia ambil Zilong lah. Tengok. Tengok ni sakit juga ni. Apa? Charge and burst. Charge and burst. Sama dengan ni lah ni. Oh, sama dengan badang. Tu equipo está seleccionando. Kita main Sicilian. Dah lama tak dapat Sicilian. Kita main lah sebelum masuk isyak lah. Siapanya hyper demo dia buat. Okay.
Switch. Oh, game on, game on. Lama-lama pula. Bienvenido. Cinco segundos hasta que el enemigo llegue al campo de batalla. Aplástalos. Todas las tropas desplegadas.战役，战役，战役！欢迎李斯特。Ini Primera sangre. Primera sangre. Oh, dia mana naik atas ya? Eh, dia mana yang kat bottom tu dia dah naik atas. Dia canggih kat bawah, canggih kat bawah. Cepat, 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 cepat. Stop, stop. Zap, tarik Zap. Mantap di situ. Mantap. Betul, Zilong. Zilong. Retirada, retirada. Naik pula canggih ni. Ui, kena ni. La Luna. Sabar, sabar. Oh, mana habis, mana habis. Dibuat ni, dibuat ni, dibuat ni. Dibuat ni. Tak. Ui. Ui. Tolak dia, tolak dia, tolak dia. Mantap. Kan dah kena. Masuk lagi dibuat. Canggih kat mana? Canggih kat mana? Bawah, kat bawah. Okey, okey. Kita pulang, kita pulang. Mana habis? Woi, ramai kat bawah. Sabar je, sabar. Dia kejar ni, Hanabi ya. Wah, sabar. Mana, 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 mana? Mati pula member. Stop, ulti, ulti. Ah. Ya. Ya. Iya, sah. Mantap di situ. Okay, okay, kita pergi balik kat tengah. Zilong, Zilong. Sabar, sabar, sabar. Ada ni minion banyak ni. Aduh, minion. Oh, ni banyak ni minion. Kan boleh banyak ni.
Cai datang, Cai datang. Dek Cai. Badang ni, badang ni, badang ni. Ulti, tak. Tak ada pula. Aduh, sempat lari dia, dia ni lah. Alah, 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 bazir, bazir ulti. Tak. Ulti dah habis. Tak. Aduh, badang. Aduh, kena dengan badang. Aduh, sakit ni. Oh, badang ni dah kuat dah. Oh, habis semua. Kita kena ni lah, tolong atas lah. Push lah, apa Zilong? Push mana? Nak push mana? Lily, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, dah pecah lah, dah pecah. Zilong ni dah, dah kuat dah ni Zilong ni, tapi haa, ni pula ni. Cahaya sendiri, cahaya, cahaya. Oh, dia guna Laluna, Laluna. Aduh, mati pula, iya. Sabar jap. Tak. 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 Macam tu. Oh, macam tu. Oh. Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar. Sabar. Aduh, hati, hati. Saya tak main, main ML sangat, tapi saya suka tengok orang main ML. Oh. ML dia ni. Serius sikit dia punya game ni ML. Player toxic pun ni banyak. Dia kejar, dia kejar, dia kejar. Sebab badang ambil eh, badang pula Zilong. Mana ni, mana ni, mana ni. Haa, banyak kena teksik kan. Ya nak ah. Akan sentiasa ada player baru. Sak. Sebelum ulti, kejap, kejap, kejap. Tak cukup, dah tolong dah kamu. Settlekan. Kita nak pergi tengah balik. Push lah, hyper ni. Apa hyper ni? Dia bising apa? Oh, dah pecah bawah. Ui, dia guna ulti, ui. Sakitnya. Oh, D-Rod dah kuat lah, D-Rod. Mana habis, mana habis? Dia kalau jadi hyper ni, dia macam ketua sikit. Marah dia tu. Kemain marah ni. Ah, ah. Dia dah buka ulti ni. Dah buka ulti ni. Apa lagi? Apa lagi? Iya. Iya. Ah, apa lagi? Push lah Zilong. Cepat, cepat Zilong. Dia pun tak hidup lagi kan, dia pun tak hidup lagi. Oh, dah sampai dah. Dah sampai dah, dah sampai dah. Apa? Main ML susah, lagi susah dari main Pokemon Unite. Oh. Target bagi kena bulat baru sakit. Aha, yang tu, yang bulat tu kan.
Dia ni ah, badang ni. Aduh, mantemannya dia muncul. Terkejut. Oh, dia nyorok kat semak. Kejut. Kejut tu tengok komen pula tu. Oh, mati. Ni boleh kot pecah ni. Tu pecah. Ah, okey. Dia memang kat sini kan. Sabar, sabar. Jangan mati semua. Sabar, sabar, sabar. Eh, Yuzong. Yuzong nak clearkan lane lah. Hanabi, Hanabi, Hanabi. Oh, sabar, sabar, sabar. Oh, dia guna ulti. Sakit, mak. Ui, sakit dia. Sabar, sabar, sabar. Tarik, tank, tank, tarik, tarik. Pasal baca ulti mana? Ulti. Iya. Dapat tak, dapat tak, dapat, dapat, dapat. Ya. Dirot, dirot ni, dia muncul entah mana. Dah ambil, ambil, ambil ni. Lock, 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 lock. Dia pergi ambil lock. Turun bawah, turun bawah. Oh, tak cukup kuat, tak cukup kuat. Pokemon Unite, bila nak main Pokemon Unite? Rasa macam tak sempat ni. Esok lah esok, kita try esok. Nak try ni, jab, apa ni, earphone Jabra ni. Kalau okey, kita guna earphone ni je lah, senang. Buat letak kat telinga je. Mantap di situ. Mantap lah. Berfungsi kita punya tank ni. Cepat cepat. Ambil ambil ambil. Hanabi Hanabi. Tu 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 ni. Dirok ni sakit ni, dirok ni. Eh, mantap di situ. Haziq, Haziq, hai Haziq. Kita nak clearkan link jap. Tak, kalau saya pakai zil, ni jadi sikit. Finish ni. Tapi tak boleh suka sangat, kita kena ni. Kita tengok balik ni. Sabar, sabar, sabar. Kita pergi dengan tank. Digot ni, digot ni. Aduh, aduh, kena dengan badan. Aduh, sakit. Aduh, aduh, silap masuk. Aduh. Nazrul tekan healing mana? Healing. Aduh, silap masuk. Last minute. Asal. Kusong. Sabar, sabar, sabar. Ah, tarik ni. Eh, tak sempat tarik. Sekejap. Tadi, D-Rock ni tak boleh saya. D-Rock ni sakit lah, D-Rock dengan badan ni. Mana, mana, mana? Tak ada. Ah, tunggu, tunggu. Ya, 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 ya. Ya. Lari, lari. Takutnya. Mandi mah. Oi, dia yang pasang lampu. Dia yang pasang lampu.
Uy, masa lampu. Uy. Bahaya ni, bahaya ni. Mana Dirot? Dirot ni. Mana Zilong? Cepatlah, lead. Teng teng takutnya sakitnya tak ada sakitnya sakitnya wah tertarik dengan dia tertarik dengan tu aduh mana biar ambil ni sempat ke. Ni ada padang ni. Oh. Padang. Ni dia akak ni jenis sejenis yang sabar. Ha ah. Memang jenis penyabar lah. Sekejap bunuh dulu, bunuh dulu, bunuh dulu. Sabar, sabar, sabar. Tank. Kita kena gerakkan tank lah. Takut lah, takut lah. Hechizo de batalla en enfriamiento. Oh, 40 saat. Lama tu. Oh, dia ambil ni. Dia ambil ni. Oh, sabar. Ulti. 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 Dapat tak, dapat tak, dapat tak. Padang, padang. Aduh. Aduh. Mati pula. Hanabi ambil. Hanabi ambil lot. Buka lampu dia, buka, buka lampu. Cepat Hanabi, cepat Hanabi. Cepat, cepat, cepat. Mantap Hanabi. Sorry ya kak, bukan tadi saya tak masuk live. Oh tak apa, tadi pun nak sekejap je. Kita gerak dengan ni lah Hanabi. Kamu, kamu, kamu nak nak perform lagi. Kita kena gerak dengan ni, dengan member. Kalau tak, mati. Ataken! Necesito refuerzos. Ah, Nabi. Kamu farm lagi buat apa? Oh ni, takutnya. Ui, ui kena kena dah kata dah. Dia pergi farm lagi buat apa? Dah kata dah. Aduh. Sesak. Mati. Ui, sakitnya. Ah. Mana habis woi. Sak. Woi dirot ni, dirot ni. Kita jauh, kita jauh. Sak, sak. Ada nyawa lebih, jadi nyawa lebih. Zaidah Mazlan, rank apa? Saya rank legend. Sekarang kau berapa eh? 8, 8 suku eh. 8, 16. Ha, dapat meh baru jadi. Ada siapa-siapa yang tengah online tak ada? Dia semua tengah main. Enam deh. Hanabi jaga jarak. Lily, saya pergi dulu kak. Bye. Okay, bye. Tak apa. Kita rank terus. Tu equipo está alah, S4 mesti nak ambil match ni. Tak pun S5.
Bueno, echamos El eso. enemigo está bloqueando un héroe. Bien, Paquito. Tu equipo está bloqueando un héroe. Golpe por golpe. Venga, amor. El enemigo está bloqueando un héroe. Oh, digo, el castillo es un pa es limo en este pa' que me ayude. El enemigo está seleccionando. Yo fui un amigo en Por favor, selecciona un héroe. Manita. Kira lagi pakai mia. MM tak ada kan? MM tak ada. Ada lagi tak? Apa lagi lah? Kita ada MM ada apa? Leslie. Leslie. Tak reti pun tak pakai. Mia je lah ya. Ni fighter. Tank tak payah. Ada support dah. Ni. El enemigo está fighter lah. Fighter ataupun assassin kot. Tapi ikut demo lah nak ambil apa. Kita redor je lah. Kalau itu yang dia mengerti. Dia mengerti mesh. Ha, ikut je lah. Haa, Karina. Dah ada assassin. Tapi tu lah. Tu equipo está seleccionando. Demo nak pakai mesh. Nampak. Haa, nampak. Haa, nampak rebut. Rebut. Ikut koma dah ambil je lah. SP lane tak ada. Tak nak berkalah. Ha. Tak boleh tank. Aduh. Tak ada spot. Tapi tak apalah ikut demo dah. Sebab dah. Estes dah roaming dah. Ada trial, ada trial, ada trial. Ah, ni trial, ni striker. Okay. Tadi ambil mana ni? Ah ni, ah ni. Nak pakai skin. Skin trial. Oh, Estes dengan Lilia ni member. Patutlah. Sekarang pukul 8.21. Mungkin dalam 30 minit. Bawah. 20 minit. Ini diorang dengan Karina member. Okay. Dah lama tak pakai MM ni. Macam mana ni? Bienvenido a Mobile Legends. 5 segundos hasta que el enemigo llegue al campo de batalla. Aplástalos. Todas las tropas desplegadas. Necesito refuerzos. Yo puedo manejar esto. Necesito refuerzos. Eh, sakitlah Moskov ni. Nanti, nanti. Oh, sabar-sabar. Tak ada skin. Retirada. Tak ada skin 2. Tak ada skin 2 lagi. Oh. Hmm.
Aduh, tak kena pula. Kena, tak kena, tak kena. Silencioso y preciso. Alah, binatang ni kumbang ni. Lepas ambil ini dulu. Ya, ya. Alah, ayah. Ini lah pula. Wih, kena kena. Aduh. Uy, un enemigo ha sido asesinado. Ya, ya, ya. Mati pula dia. Siapa suruh recall kat situ? El camino de la flecha. Rápido, silencioso y preciso. Kita target ni kan. El enemigo ha sido asesinado. Ataquen. Ah, dah salah ni, salah ni. Salah tolak. Badang, kenapa badang? Supaya tak kena. El enemigo ha asesinado a la tortuga. Alamak, kita punya hyper. Un aliado ha sido asesinado. Aliado ha sido asesinado. Ush, dah shit lah bawah. Mesti kau jangan atas sekejap ni. Oh dia ni eh, dorah, dorah. Mantap ke situ. Alamak, kau ingat naik, kau ingat naik. Tolong, tolong, aduh, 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 aduh. Lari, lari, lari. Un enemigo ha sido asesinado. Un aliado ha sido asesinado. Un enemigo ha sido asesinado. Un aliado ha sido asesinado. Lari, lari. Karina, Karina. Takut. No puede. Tu equipo destruyó una torre. Datang siapa? Moskos, Moskov. ¿A dónde crees que vas? Necesito refuerzos. Necesito refuerzos. Karina, Karina, Karina. Ataquen. Ui, badang. Ah, badang pula. Ui, tank, tank. Sawa, sawa, sawa. Aduh. Kena petir. Thank you.
ni apa cerita eh. Necesito refuerzos. Nak kena naikkan ni lah level. Moskow kat mana? Moskow kat situ lagi. Nuestra torre ha sido destruida. Turun bawah, ah ni. El enemigo ha sido asesinado. Un aliado ha sido asesinado. Un enemigo ha sido asesinado. Alamak, alamak, habislah macam ni. Roboh, roboh, roboh. Nuestra torre ha sido destruida. Mana Moskow tadi? Mesti dekat semak. Oh, kat sana. Dekat sana, dekat tengah. Dekat tengah, dia tak pergi dekat tengah. Cepat, cepat, cepat. Suruh dia naik, suruh dia naik. Dia nak naik. El enemigo ha asesinado a la tortuga. Un aliado ha sido asesinado. Bawah apa ni? Tengah apa selalu? Nuestra torre ha sido destruida. Ui, ada ni pula. Nuestra torre está bajo ataque. Nuestra torre ha sido destruida. ¿Dónde M tadi ah? ¿Kat mana? Oh, situ. Dia ambil nak naik balik. Necesito refuerzos. Ni tadi MM tadi. Allah. Allah Akbar. Aduh, dia muncul kat situ. Lah, dia buat apa? Masuk. Oi, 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 mati. Oi. Tak pecah. Oh, nyawa dia naik lah. Racunnya nyawa dia naik. Nuestra torre está bajo ataque. Nuestra torre ha sido destruida. Ataquen. Nuestro inhibidor está bajo ataque. Necesito refuerzos. Estes kita ni dia macam boleh ada dua support eh. Retirada. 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 Necesito refuerzos. Macam mana nak masuk ni? Retirada. Tak ST, tak nyawa. Oh ni, Kalima. Aduh. Ui. Mati ke ni? Dia rota lagi ni.
Terima kasih follow. Ini kita main sekejap je ni. Oh, mantap macam tu. Seronok je. Itulah, apa ni? Dua support tadi ni. Aduh, kena dengan ni. Tak nampak kan sangat. Haha. Mesh, mesh, ulti. Ulti mesh. Wah. Sakitnya. MM dia mesh. Sabar, sabar. Bawah tadi ada ni. Ui, sakit MM ni. Moskov ni. Ui, sakit ni. Ui. Ui, nyawa dia tu banyak balik. Ui, sakit ni. Ini ada ni, Moskow ni sakit lah Moskow ni. Balik, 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 balik. Silencioso y preciso. Mane, mane, mane. El enemigo. Aduh, vale, vale, vale. Ini, sido asesinado. Y Moscú de bueno, vaya ni Moscú de bueno. Sabia elección. Yo de aquí. Ay, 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 ay.
Uy, uy. Mati pula dia. Protejan las líneas traseras. Retirada. Un enemigo ha sido asesinado. Has asesinado a un enemigo. Yo, dang. Struggle ni, struggle. Speechless, dia struggle terus speechless. Necesito refuerzos. Mega asesinato enemigo. Mega asesinato. Dia punya Moskow tu, Moskow tu. Sakit kan? Seorang balik, seorang balik. Cepat, cepat. Ya, ya, ya. Aduh, aduh. Ini balik, balik. Nyawa, nyawa, nyawa. Aduh, kena ni. Sikit lagi, sikit lagi. Aduh, sikit lagi. Halah, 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 halah. Tak sempat lah. Dia mati semua tu, ada tu, Dora tu. Dora, Dora. Oh, tolak. Balik-balik, Estes. Estes pening. Aduh, tak sempat lah. Aduh, sakitnya, sakitnya. Estes. Hidup balik, hidup balik, hidup balik. Aduh. Aduh, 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 aduh. Habislah dia ambil blok lagi macam ni. Loh, homage. Oh, macam mana? El enemigo ha asesinado a la tirada. Aduh, tunggu dia mah hidup ni. Macam mana ni? Protejan las líneas traseras. Suruh alert tak nak. Udah dah. Dah ni dah. Dah nak start gaduh lah tu. Retirada. Tolong, tak tahu. Bahaya ni, bahaya. Mia diperlukan ni. Aku dia punya mesh dia bangkit mesh orang ni pun petir. Ui, sengit-sengit. Oh, malam ni sengit-sengit. Bahayalah Moskow ni.
¿Ah? Ah, ya. ¿Ah? Set, sekejap. No estoy listo para peleas en equipo. ¡Retirada! ¡Retirada! ¿A dónde crees que vas? ¡Necesito refuerzos! Aduh, lelak lagi. Retirada bajo ataque. Nuestra torre ha sido destruida. ¡Hala! Derrota. Derrota. Aduh, turun naik, turun naik. Ah, hyper kita dia tak berapa. Hah? Sekejap.